Perdana Menteri turut menjelaskan GIP antara lain dipilih kerana syarikat itu akur dengan kriteria ketat yang ditetapkan khazanah. Iaitu pengurusan MAHB mesti diketuai rakyat Malaysia dan pegangan majoriti kekal pada kerajaan. Apakah kita ada penjualan yang melibatkan lapangan terbang? Tidak. Penjualan ini ataupun exercise ini hanya melibatkan pengurusan. MAHB itu syarikat yang menguruskan lapangan terbang. Lapangan terbang kekal milik kerajaan Malaysia. Ini sama seperti MAHB diberi izin oleh kerajaan Turki mengurus Istanbul Sabiha Gökçen International Airport. Kita diberi hak mengurus tapi milik kekal milik kerajaan Turki.